Assalamualaikum. Ada. Assalamualaikum. Apa khabar, Fatin? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, ni Faisal ni di antara Ya. pengguna kita lah. Dia ni, kalau you tengok tu dia ni memang lawak. Dia ni. Okey, Sa, boleh tak bercerita sikit tentang pengalaman Cik Ahmad Faisal menggunakan produk kita? Boleh tak ataupun apa masalah yang you terpaksa lalui sebelum ni? Okey, boleh. Baik. Boleh tak? Assalamualaikum semua. Warahmatullahi wabarakatuh. Okey, nama saya Nik Faisal. Okey, terima kasih kerana jemput saya malam ni. Okey, pertama sekali ni saya nak bagi tahu lah pasal produk ni. Okey, semua tahu produk ni semua bagus semua. Okey, pada mulanya pengalaman saya guna benda ni, saya guna Alpha Lipid Lifeline. Okey. Kerana apa ni? Saya sakit pinggang yang amat kuat lah. Sakit pinggang sehingga masuk hospital lah. Masuk hospital sampai buat MRI apa semua, cek slip disc saya ni rusak. Doktor cakap? Doktor cakap slip disc saya rusak. So apa ni, diperkenalkan apa ni, produk Lifeline ni, Alpha Lipid Lifeline ni sudah beberapa tahun lepas lah. So apa ni, bila makan Lifeline ni, alhamdulillah sehingga sekarang ni pinggang saya tu kira okey lah, tak ada sakit lagi lah, alhamdulillah. Okey, sampai tahap sekarang ni tak ada apa-apa lagi lah, alhamdulillah. Maknanya masalah apa dia panggil tadi, slip disc tadi, maknanya tak mari dah lah, Sah? Tak rasa sakit tu ada, tapi tidak teruk macam ni. Memang sakit pinggang ni. Kalau tak pernah rasa, nak rasa boleh sakit pinggang ni macam mana. Nak rasa sakit pinggang boleh kan, nak bangun pun tak boleh kan. Baru kita tahu semua benda berpusat di pinggang. Di pinggang semua, slip disc semua benda nak kena bergerak mengena pinggang semua. So apa lagi ni, produk ni memang terbaik lah. Lifeline memang terbaik. So apa ni, okey, yang satu lagi saya kena masuk dalam hospital ni sekali lagi. Disebabkan apa ni, orang panggil apa, batu karang. Okey, batu karang. Batu karang ada? Betul? Batu karang. Okey. Batu karang ni saya makan apa ni, Immune4. Saya tak tahu pun Immune4 ni apa. Masa mula-mula diperkenalkan Immune4 ni, saya tak tahu pun apa Immune4 ni. So abang dik kita ni bagilah makan. Biasa macam coklat lah, biasalah. Bagi try makan macam coklat. Dan abang dik dia tak tahu saya ni ada penyakit apa-apa, tak tahu. So saya makan lah benda ni. Saya dah ada dah batu karang ni. Sebelum ni ada dah. Memang sakit lah batu karang ni. So bila malam tu, bila nak buang air kecil, keluar sekelingan darah. Allah. Saya tak bagi tahu lagi. Saya tak bagi tahu. Sebab apa ni keluar darah ni, tak bagi tahu pun apa ni. Kenapa? Sampailah saya ni dikejarkan ke hospital. Allah. Okey, buat scan apalah, tunjuk gini, memang disuspek saya ni ada batu karang. So dari situ pula nak kena buat apa ni, laser tembak untuk buang batu kan. Tapi macam mana tak keluar batu tu, laser tak keluar. Laser dah tak keluar. Tak keluar. So bertahan dengan ubat lah. So sebab bila saya dah keluar apa ni hospital beberapa hari lepas tu, apa ni, baru saya bagi tahu pada abang ni kita ni, kau bagi apa hari tu kat aku? Kau bagi apa? Makan. Dia cakap lah apa ni, Immune4. Okey, bila saya makan Immune4 tu, saya rasa benda ni pecah kerana Immune4. Dan beberapa bulan lepas tu saya kena pergi cek balik benda ni kat hospital. Bila saya pergi cek balik kat hospital tu, doktor cakap benda ni dah serpih kecil-kecil dah ni, dah ada kecil-kecil dah, batu dah kecil-kecil dah. Dah macam hancur dah batu ni. Kok lain dah pecah lah tu. Dah pecah. Okey. Daripada situ
dia kurangkan dos ubat yang dia bagi lah. Daripada yang kuat-kuat kan. Dari situlah saya mula pakai Immune4 ni. Sampai sekarang saya guna Immune4 ni. Dan sekarang ni batu karang saya ni alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau tidak benda ni, kalau sakit batu karang ni saya kena pergi cucuk tau. Dekat klinik pergi ni sentik. Dia sakit. Dia sakit. Bila dia sakit tak tahan sangat ni, bila orang bercakap kita nak marah. Betul. Bila orang bercakap kita nak marah. Okey. Dari situlah saya mula lepas pada tu saya pun sekarang ni saya masih lagi menggunakan Immune4 dan Lifeline sampai ke hari ini. Alhamdulillah. Tak, okey. Masa keluar tu Immune4 tu maknanya berapa biji makan Immune4 tu? Pada mula-mula yang kena hari mula-mula tu masa keluar darah tu sebiji baru makan tu pecah tu. Bila dah tahu Immune4 ni boleh buat macam ni, terus dah ambil Immune4 sekali pagi sekali malam. Malam sebelum tidur tu. 2 biji sehari. 2 biji sehari. Itulah saya nak recommend lah kat semua orang ni yang ada dengar malam ni. Kalau boleh setiap rumah tu mesti kena ada produk ni. Alpha Lipid Lifeline dan Immune4. Memang terbaik benda ni. Betul. Saya tak nafikan benda ni. Betul. Sebab sarapan Lifeline tu boleh buat sarapan pagi. Sarapan pagi. Ni boleh buat ganti paracetamol. Ya saya betul. Okey, saya pada ni ada tak ahli keluarga? Mungkin boleh cerita sikit pengalaman. Okey. Pasal ahli keluarga ni macam ni. Benda bagus saya bagi tahu bagus ni yang Immune4 ni kenapa? Sebab biasa sekarang ni musim-musim penyakit pandemik macam ni. Selalunya saya nak bagi benda ni kat siapa tahu? Anak saya yang kecil ni selalu dia merengek nak demam ke, sesema ke, batuk ke apa. Okey. Kalau saya cakap memang rasa macam betul ke benda ni. Okey. Bila saya rasa dia nak demam je, saya bagi tu sebiji kat dia satu biji malam. Besok pagi terus okey, terus. Alhamdulillah. Terus baik ya besok pagi. Kalau sesema pun sama juga. Budak memang terbaik benda ni. Kalau rasa nak sesema je bagi terus sebiji. Besok okey terus. Tak ada alasan lagi. Memang tak ada. Tak boleh lawan benda ni. Memang terbaik benda ni. Memang terbaik. Sekarang ni saya memang keluarga saya memang guna benda ni kira untuk protection. Sampai bila-bila lah. Sampai bila-bila dah. Memang terbaik benda ni. Patut kena setiap rumah tu mesti kena ada lah benda-benda macam ni. Betul. InsyaAllah benda ni memang terbaik. Baik. Terima kasih banyak kerana berkongsi dengan kita semua. Okey, terima kasih. Terima kasih Sah. Semoga orang lain pun dapat. Baik sama. Ya. Baik.